رحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين اما بعد رب اشرح لي صدري Wahai Tuhanku lapangkanlah dadaku ini. Wayassirli amri dan permudahkanlah urusanku. Wahlul 'uqdatam min lisani dan uraikanlah kekeluan lidahku, yafqahu qawli supaya mereka memahami kata-kataku ini. Rabbi zidni ilma. Wahai Tuhanku tambahkanlah ilmu kepadaku. Allahumma faqihna fid-din. Ya Allah Kurniakan kepada kami kefahaman tentang agama Wa alimna ta'wil Dan ajarkanlah kepada kami Ilmu ta'wil Wahdina siratakal mustaqim Dan tunjukkan kepada kami Jalan engkau Jalan yang lurus Amin Ya Rabbal Alamin Saudara-saudari, sahabat-sahabiah, muslimin-muslimat, rahimakumullah, malam ni kita sambung pengajian talbis iblis yang merupakan tulisan imam Ibn jauzi rahimahullahu taala tahqiq oleh syekh ali hasan al-halabi al-athari dalam kuliah kita yang lepas kita telah membaca mukaddimah ataupun pengantar oleh penerbit kepada kitab ini yang mana dalam kuliah kita yang lalu kita telah sentuh bagaimana peranan iblis dan peranan iblis sejak iblis dihukum kafir oleh Allah Subhanahu wa taala kerana Perseteruan permusuhan perbalahan iblis dengan Nabi Adam alaihi salam dan kita telah mengulas bagaimana sumpah iblis dan sumpah iblis qala rabbi Iblis kata Rabb kan wahai Tuhan bima aghwaytani la lahum fil ard Dia kata wahai Tuhan oleh kerana engkau telah memutuskan aku sesat maka aku pasti akan menghiaskan menjadikan kejahatan itu dipandang dirasai sebagai indah bagi mereka di bumi wala ughwiyannahum ajma'in dan aku akan menyesatkan mereka semuanya. Jadi itu sumpah iblis yang kita dah uh, ulas dalam pengajian kita yang lalu. Kemudian pada pengajian kita yang lepas juga uh, saya telah huraikan berkenaan dengan keistimewaan orang yang ada keikhlasan dalam dirinya. Kerana Allah Taala menyebut dalam surah Al-Hijr ayat yang ke-40 illa ibadaka minhumul mukhlasin iblis disebut dan Allah taala sebut apa yang disebut oleh iblis itu dalam ayat ini iaitu terkecuali mana golongan yang dilindungi oleh Allah taala iaitu golongan yang ikhlas dalam dirinya beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita dah cerita macam mana ciri-ciri golongan yang mengikhlaskan dirinya. Jadi pada malam ni sedang hadirin mukminin kita masuk pada pengantar yang ditulis oleh Syekh Ali Hasan Al Halabi Al Athari sendiri. Baik, siapa dia Syekh Ali Hasan Al Halabi Al Athari? Dia seorang ulama kontemporari. Ha, dia telah meninggal dunia. Dia adalah murid antara uh, murid yang prominent, kan, murid yang orang kata cemerlang lah antara yang terkedepan, uh, terkedepan murid yang hebat yang merupakan murid kepada Syekh Muhammad Nasiruddin Al Albani rahimahullahu taala jadi Syekh Muhammad Nasiruddin Al Albani dia ada ramai murid maka ramai murid yang menjadi ulama yang menjadi ulama hadis pada zaman ini jadi antaranya Syekh Ali Hasan Al Halabi yang mentahqiqkan kitab yang kita mengaji pada malam ni dalam kuliah kita mukaddimah kita yang lepas saya telah sebut kenapa bagusnya kita mengaji kitab yang ditahqiq walaupun walaupun Imam Ibn Jauzi merupakan ulama besar kan ulama yang terkemuka tapi penting kitab-kitab ni ada tahqiq sebab apa tuan-tuan sebab kita nak lengkapkan lagi kita nak sempurnakan lagi penulisan kitab tu kita nak maksimumkan kan optimize uh, faedah yang ada pada kitab tu uh, walaupun ditulis oleh ulama yang hebat tapi kadang-kadang ada kesilapan dekat mana-mana ada kekurangan di mana-mana yang perlu ditampung kan termasuklah ditapis hadis-hadis riwayat-riwayat yang disebut dalam kitab yang kadang-kadang kesilapan-kesilapan tu datang daripada penulisan kan kadang-kadang kesilapan tu dia datang daripada percetakan dia macam-macam masalah sebab semua ni adalah benda yang buatan manusia. Jadi manusia ni dia terdedah kepada pelbagai kelemahan dan juga kesilapan. Baik apa kata Sheikh Ali Hasan Al-Halabi Al-Athari dalam dalam pengantarnya. Dia kata bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala kita memuji memohon pertolongan dan meminta keampunan padanya kita berlindung kepada Allah dari kejahatan diri kita dan dari keburukan amal perbuatan kita siapa yang diberi petunjuk oleh Allah nescaya tidak ada seorang pun yang dapat menyesatkannya dan sebaliknya siapa yang disesatkan oleh Allah nescaya tidak ada seorang pun yang dapat memberikannya petunjuk jadi ini antara muqaddimah kan, yang mengikut sunnah yang diajarkan oleh Nabi saw. Antara uh, perkara yang kita diajar dalam agama bila kita memulakan suatu pekerjaan, bila kita memulakan sesuatu amalan, termasuklah penulisan, ucapan dan sebagainya, maka kita memuji Allah subhanahu wa taala. Kita puji Allah yang tentuan bukan sahaja ketika kita memulakan sesuatu amalan bukan sahaja masa kita bangun pagi kita puji Allah Subhanahu wa taala bukan sahaja masa kita menerima rezeki nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala tapi kita juga diajar untuk memuji Allah bila kita dapat benda-benda yang negatif benda yang buruk benda yang menyedihkan kita dan sebagainya itu antara benda yang diajarkan kepada kita dalam agama. Kan kita puji Allah sebab setiap benda yang berlaku, walaupun benda yang berlaku tu benda yang kita tak suka. Kan benda yang menyebabkan kita sedih, benda yang menyebabkan kita menitis air mata, tapi setiap benda yang berlaku itu ada hikmah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu kita sentiasa memuji Allah Subhanahu Wa Taala dan lepas kita memuji Allah kita memperingatkan diri kita bahawa bila kita nak minta tolong kita nak minta bantuan tak ada pihak lain yang mampu memberikan pertolongan sebenar kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala sebab tu tuan-tuan sekalian kalau kita lihat dalam surah al-ikhlas umpamanya surah al-ikhlas kita baca qul huwallahu ahad ayat yang kedua tu allahu samad Allah tempat meminta bantuan tempat kita meminta pertolongan baik surah al-ikhlas ni tuan-tuan antara surah yang mana nama dia itu perkataan yang ada pada namanya itu tak ada dalam ayat tak ada al-ikhlas tuan-tuan tengok perkataan ikhlas ada tak dalam surah tu Qul Allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad Mula daripada ayat yang pertama sampai ayat yang penghabisan tak ada satu pun perkataan ikhlas Tapi kenapa dinamakan dengan nama surah al-ikhlas Ha ini yang dibicarakan oleh para mufassirun Apa dia Surah al-ikhlas adalah satu surah yang menceritakan tentang akidah tauhid dia cerita pasal akidah tauhid qul huwallahu ahad allah taala tu satu dan satunya allah kita mentauhidkan allah taala berbeza dengan agama lain agama lain juga mendakwa bahawa mereka mentauhidkan allah tapi mereka mentauhidkan allah kita akan dapati bagaimana mereka juga menyengutukan allah Ha, dalam ajaran agama tu memang ada ajaran yang mana amalan dan kepercayaan mereka mereka menyengutukan Allah. Tapi kita orang Islam bila kita sebut kul huwallahu ahad Allah Taala tu satu memang sungguh-sungguh Allah Taala tu satu. Tak ada berhala, tak ada patung, tak ada sembahan lain yang kita sembah, yang kita doa kepadanya melainkan hanya satu-satunya siapa dia? Allah. Sebab tu bila orang kata orang Islam menyembah Kaabah, kita menafikan. Apa bukti kita menafikan kita sembah Kaabah? Sebab di rumah orang Islam tidak ada Kaabah. Di tempat lain tak ada Kaabah. Dalam masjid Semilang ni tak ada Kaabah. Dan takdirnya Kaabah di Mekah tu musnah. Takdirnya ambil Kaabah tu kita ubah tempat lain. Kita tetap semayang kiblat kita kat mana? Kiblat kita tetap menghala kepada tempat asal pada kedudukan Kaabah tersebut. Betul tak? Kita takkan hala kiblat kita dekat Kaabah, kita ambil Kaabah letak dekat Kuala Lumpur. Kita alih dak kiblat kita menghala Kuala Lumpur? Tak. Itu menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa Kaabah adalah rumah Allah. Dia bukan menjadi sembahan bagi orang Islam dan bukan menjadi tempat yang mana orang Islam minta pertolongan dengan Kaabah, bukan. Itu beza tuan-tuan sekalian dakwaan pihak tertentu yang mengatakan bahawa Kaabah disembah oleh orang Islam <coughs> maka kita ni tuan-tuan sekalian bila kita bercakap tentang agama kita kena bercakap berdasarkan fakta kan kita kena bercakap berdasarkan kepada kebenaran mesti ada justification kita tak boleh buat dakwaan-dakwaan -da yang tidak berasaskan kepada fakta yang betul sebab tu saya agak heran. Saya minta maaf tuan-tuan. Saya bukanlah nak kritik mana-mana ustaz, mana-mana penceramah dan sebagainya. Tapi saya pun tak faham. Kalau ada orang dakwa di Pulau Pinang ni ada masjid yang bertukar jadi tokong sebagai contoh. Kalau kita kata bahawa di Pulau Pinang ni ada masjid yang jadi tokong, kita kena datangkan bukti. Sebab kalau kita tidak datangkan bukti, orang akan kata kita bohong. Kan? orang akan kata kita bohong dan kalaulah betul ada orang cerita dekat kita anak Korea ke siapa cerita Ustaz, masjid ni dulu ataupun tapak ni dulu dulu masjid sekarang dah jadi tokong kita kena bawa bukti tu masjid mana siapa yang cakap barulah orang akan tahu benda yang kita cakapkan itu kita double check kan kita pastikan dulu cerita tu kita tak boleh setiap benda yang orang sampaikan kepada kita hak itulah kita nak cerita dalam kuliah hak itulah kita nak cerita dalam ceramah tak boleh jadi kita kena double check kita kena periksa bila kita tak periksa kita tak double check maka nanti akan timbul saman menyaman tuduh menuduh antara satu sama lain dan sebagainya dengan sebab sifat gelojoh kita untuk bercakap satu-satu benda yang kita tak sempat pun nak check benda tersebut ini benda yang sepatutnya dihindari dielak oleh mana-mana ustaz mana-mana penceramah supaya kita tidak termasuk dalam golongan hak Nabi kata siapa-siapa yang cerita setiap benda yang dia dengar kan Nabi dah bagi amaran Orang yang ada perangai Dia cerita setiap benda yang dia dengar Dia tak ada nak tabayun Tak ada nak cek Nak cari bukti dan sebagainya Semua benda dia, dia nak cerita Maka hak tu kita panggil bohong Kita menyebarkan pembohongan Pendustaan Jadi jangan Kita kena cek dulu Tuan-tuan sekalian Baik, jadi itu agama kita kan? Agama kita Maka agama kita juga mengajar kepada kita untuk meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta ampun kepada Allah ni tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita antara salah satu sunnah nabi adalah istighfar setiap pagi. Itu yang nabi cerita, istighfar setiap pagi. Berapa banyak? 100 kali istighfar Nabi setiap pagi Nabi istighfar seratus kali Nabi tak ajar kepada kita istighfar seribu kali Sepuluh ribu, enam puluh ribu kali Kita kadang-kadang kita suka, kagum Dengan angka-angka yang besar Kita rasa hebat dengan angka-angka itu Tapi Nabi mengajar kepada kita Kesederhanaan dalam beribadat kesederhanaan dalam ibadat yang diajar oleh Nabi tergambar melalui angka-angka yang diajarkan oleh Nabi istighfar Nabi berapa kali tuan-tuan? seratus -tuan? kali bukan puluh-puluh ribu, ratus ribu tak seratus kali itu menggambarkan kesederha kesederhanaan dalam agama ambil air semayang berapa kali kita basuh? tiga kali kita basuh paling sikit sekali nak tambah lagi dua kali paling banyak tiga kali bila empat kali dah membazir dah tak jadi sunat dah tak dapat pahala dah dikira hulu melampau itu agama agama tak mengajar kepada kita bila basuh sepuluh kali lebih banyak pahala kita dapat tak agama tidak mengajar kepada kita lebih lama tuan-tuan taharah -tuan bersuci dalam tandas basuh kemaluan lagi lama lagi banyak pahala tidak itu yang kata kesederhanaan dalam agama jadi bila kita faham benda-benda yang macam ni kita akan duduk on the right track kita duduk atas landasan yang betul kemudian dalam mukadimah ini dia sebut kita berlindung kan kita berlindung kepada Allah dari kejahatan diri kita sendiri dan daripada keburukan amal perbuatan kita kita ni tuan-tuan sekalian kadang-kadang kita rosak bukan sebab orang kadang-kadang tu kita rosak tuan-tuan bukan sebab kawan kita pun walaupun betul Nabi sebut Al-Mar'u ala dini khalilih dalam satu riwayat kan? seseorang tu bergantung kepada apa ni siapa yang duduk keliling dia kawan dia apa semua tapi dalam mukaddimah ni antara doa yang kita minta dengan Allah supaya Allah Taala lindungi kita daripada kejahatan diri kita sendiri. Kita yang merosakkan diri kita. Ini benda yang berlaku. Yang mana kita diajar untuk minta kepada Allah supaya Allah Taala lindungi kejahatan diri kita sendiri. Tak dan orang hasud kita sendiri yang merosakkan diri kita. Amalan kita tu yang merosakkan kita maka kita kena pastikan bahawa kita janganlah merosakkan diri kita sendiri kan pastikan amalan-amalan kita adalah amalan yang mana akan membawa kita kepada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala banyak benda tuan-tuan sekalian benda yang paling mudah ada orang dia suka tidur je ni hari cuti hari Sabtu kan cucu tak ada siapa tak ada kat rumah tidur je Rosak tak diri kita? Rosak. Tuan-tuan tanya siapa-siapa pun. Banyak tidur merosakkan kesihatan. Dia bukan jadi-jadi elok untuk kita. Banyak benda yang kita buat sebenarnya itu merosakkan diri kita. Maka kita minta dengan Allah perlindungan. Supaya kita, diri kita sendiri tidak merosakkan diri kita. Jadi bila kita baca doa-doa macam ni. Dia mengajar kepada kita supaya kita sentiasa mengingatkan diri kita supaya kita tidak merosakkan diri kita. Baik. Kemudian sesiapa yang diberi petunjuk oleh Allah nescaya tidak ada seorang pun yang dapat menyesatkan kita. Sebab tu kita tuan-tuan sekalian, kita sentiasa uh, minta dengan Allah surah Fatihah tuan-tuan. Setiap rakaat kita mesti baca surah Fatihah. Kita akan baca ihdinassiratal mustaqim. Kan ihdinassiratal mustaqim kita minta wahai Allah ihdina kan ihdina tunjuklah kami ni kita minta dengan Allah supaya Allah Taala tunjuk jalan yang lurus dalam satu kuliah habis-habis kuliah ada sahabat kita jumpa saya dia kata ustaz nak tanya satu soalan dia kata soalan ni bukan soalan dia tapi kawan dia yang bukan Islam tanya Dan kawan dia hak bukan Islam tanya kenapa orang Islam bila dalam semayang masih minta petunjuk kalau betul Islam tu agama yang benar agama yang lurus tak payah minta petunjuk lah kan tak payah minta petunjuk dah duduk dalam agama yang betul dah kenapa nak minta petunjuk lagi sebenarnya tuan-tuan dalam mentafsirkan perkataan ataupun ayat ihdinas mustaqim ramai ulama dah hurai dah tentang perkataan itu, termasuk Imam Ibn Taimiyah, rahimahullah taala, dia dia kata apa? Dia kata bahawa manusia ini sentiasa memerlukan kepada petunjuk, walaupun dia sudah berada di atas landasan yang betul. Sebab apa? Sebab manusia boleh jadi ketika mana dia berada atas landasan yang betul, dia kemudiannya tergelincir daripada landasan itu dan kita juga diajar dalam agama tuan-tuan kita orang Islam apakah bila kita berada dalam Islam maka otomatik kita akan jadi Islam selama-lamanya tak kita diajar kalau kita melakukan perkara yang boleh membatalkan syahadah terbatal tak syahadah? terbatal na'udzubillah Maka kita diajar untuk tahu apa dia perkara-perkara yang boleh merosakkan iman kita kepada Allah supaya kita tak buat benda macam tu walaupun kita orang Islam. Dan kita mengatakan bahawa berapa ramai orang Islam yang melakukan perkara-perkara yang mensyirikkan Allah. Dia Islam tapi buat benda yang mensyirikkan Allah Taala. Bila buat benda yang mensyirikkan Allah Taala terbatal Islam dia. Nauzubillah. Maka dengan sebab itu kita diajar untuk sentiasa minta dengan Allah Ihdinasiratal mustaqim Jangan duk perasan kita ni sentiasa betul Jangan duk over confident Yang kita ni tak buat salah Jangan Kita manusia kadang-kadang kita terleka Terlalai Kadang-kadang kita tersesat Maka hendaklah kita sentiasa minta petunjuk satu analogi yang mudah nak faham tuan -tuan. satu analogi yang mudah nak faham tuan-tuan biasa tak tuan-tuan guna highway ni highway yang biasa tuan-tuan guna tapi tuan-tuan terlajak biasa tak biasa bukan jalan yang kita tak pernah lalu kita pernah lalu dan biasa lalu dan hari-hari lalu tapi tersilap juga saya ni highway ni seberang jaya sungai dua bertam sungai petani ni tuan-tuan memang laluan saya hari-hari sama ada menghala ke sini atau menghala ke utara saya duduk kat bertam tapi ada masa tuan-tuan dia terleka saya ni terleka bawa-bawa kereta terlepas exit bertam kena pusing yuta kat, kat, kat sungai petani tu kadang-kadang silap kita kita mengantuk kita apa ni serabut duk fikir benda lain kita terleka, terleka sikit terlajak kadang-kadang bukan salah kita, salah lori lori pun salah juga, dia besar sangat dia tutup saimbot, saimbot ada dua sebelum sampai ke exit tu dia besar sangat dia tutup, kita kata mana saimbot tak nampak apa-apa terlepas ha, tu contoh mudah lah tuan-tuan jalan hak biasa kita lalu pun kita boleh silap dengan sebab kita sendiri ataupun dengan sebab faktor lain, itu contoh mudah maka bila kita berada dalam agama tuan-tuan, kita kena sentiasa minta dengan Allah, walaupun agama kita benar kan pegangan kita benar tapi kita kena, kena sentiasa doa minta dengan Allah janganlah kita sesat janganlah ikut golongan yang Allah taala murka yang Allah taala sesatkan kita sentiasa minta 17 kali setiap kali sembahyang 5 waktu hak tu at least 17 kali kita akan baca dan minta dengan Allahu subhanahu wa ta'ala Baik kemudian kita mengulangi syahadah kan bahawa aku bersaksi bahawa tiada ada tuhan yang berhak diibadati melainkan Allah taala semata-mata dan tidak ada sekutu baginya dan saya bersaksi bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hamba dan utusan dia. Jadi syahadah ni tuan-tuan satu benda yang Uh, dia ada syarat-syarat syahadah saya pernah cerita dalam kuliah saya bahawa syahadah ni tuan-tuan walaupun kita ucapkan tapi kita kena pastikan bahawa syahadah kita adalah syahadah yang tidak lagor ada orang dia ucap syahadah tapi syahadah dia lagor kalau tuan-tuan ingat saya pernah sebut contoh uh, satu toke pomen kedai tayar kereta dekat rumah saya dekat Kelantan tu masa raya haji kereta saya apa ni tayar dah botak nak balik pahang jauh oh, jadi nak kena pastikan kereta tu selamat pergilah dekat kedai kedai Cina tu dua biji tayar satu biji 200 berapa saya tak ingatlah 200 lebih saya pakat saya pun minta kurang dengan dia kata toke okay, bagilah sebiji 200 dua biji 400 dia kata la ilaha illallah dia kata murah lah ni Cina tu kata kat saya. Oh, dia, mengucap dia tuan-tuan. Dengar saya minta 200 biji. 2 biji 400. Dia kata la ilaha illallah murah dah ni dia kata. Saya kata Cina ni biar betul dia sebut la ilaha illallah. Tengok hak dia sembah hak merah dekat tiang tu ada. Saya kata Cina ni Islam ke apa? Kan? Jadi biasa. Orang Cina Kelantan dia bercakap style orang Melayu. Kalau orang Melayu sebut la ilaha illallah dia pun la ilaha illallah. Orang Melayu sebut astagfirullah dia pun astagfirullah. Orang Melayu selawat takut dia lebih banyak selawat daripada tuan-tuan lagi. <laughs> takut lagu tu. Jadi hak tu lara. Hak tu lara. Walaupun jelas kita dengar dia sebut la ilaha illallah tapi itu tidak menjadi akidah dia. Sebab apa? Sebab kita nampak dia duduk semayang dekat sembahan dia setiap hari. itu contoh mudah tuan-tuan sekalian. Maka kita orang Islam, kita tak boleh lagu tu kita tak boleh mulut sebut la ilaha illallah tapi kita ada sembahan lain sebab tu tangkal azimat apa semua diharamkan kan tuan pergi rumah orang kalau rumah orang tu dekat atas pintu tu ada tangkal kita kena bagi tahu dekat dia hak ni contoh sembahan yang mana diharamkan dalam agama yang boleh merosakkan pegangan kita orang Islam baik Lalu Syekh Ali Hasan Al Halabi dia bawa ayat Quran apa yang diikrarkan oleh iblis dalam surah Al A'raf ayat 14 hingga 17 dalam Al Quran yang muhkam, muhkam maknanya yang tidak diragui lagi petunjuk dia, yang jelas Allah Subhanahu Wa Taala menyebut tentang apa yang diperkatakan oleh iblis apa yang Allah Taala bagi tahu iblis kata apa iblis kata qala anzirni ila yaumi yub'atsun iblis kata berilah aku uh, tangguh bagi aku tangguh penangguhan bagi masa bagi tempoh bagi tempoh macam mana ila yaumi yub'atsun sampai hari kebangkitan hari manusia dibangkitkan dia minta tangguh dengan Allah lalu Allah Taala kata apa kepada kepada iblis qala innaka innakal innaka minal munzarin Allah Taala kata benar kamu termasuk yang diberi penangguhan hak ni tuan-tuan kita kena tahu dalam agama kita Allah dia boleh bagi izin Walaupun benda yang Allah Taala bagi izin, benda yang Allah Taala murka sekalipun. Saya bagi contoh. Ada di kalangan kita yang berjudi. Kan? Yang berjudi. Berjudi ni memang Allah murka. Judi ni tuan-tuan menyebabkan kita kerugian. Judi ni menyebabkan perbalahan dalam rumah tangga, bergaduh dengan bini, anak jadi mangsa, macam-macam masalah. Tapi tuan-tuan boleh tengok berapa ramai orang berjudi. Masa dia berjudi tuan-tuan, ada turun kilat ahli lintar makan macam cerita piramli tu. Jadi batu kena telan di bumi apa semua ada. Tak ada. Kalau lah setiap kali orang berjudi, datang kilat sambar tuan-tuan, tak ada orang berjudi kat Semerang Jaya ni. Pasal apa? Kalau berjudi kena. Kalau berjudi kena, tak ada orang akan berjudi tuan-tuan. Sekali minum arak, datang kilat peti jadi batu kawan tu tak ada orang minum arak tuan -tuan. tak ada orang akan buat dosa pasal apa? otomatik Allah Ta'ala jadikan batu sebagai contoh tapi Allah Ta'ala bagi tangguh tuan-tuan berjudilah -tuan, banyak mana sekalipun kalau Allah Ta'ala tak kenakan hukuman on the spot maka selama itulah tuan-tuan akan buat dosa itu yang kita takut kita setengah-setengah daripada kita tuan-tuan bila kita buat salah ni du duk dah, duk dak duk dak aku ni buat salah ni aku berjudi ni aku ni minum naudzubillah ataupun buat benda-benda dosa lain tiba-tiba bawa kereta accident setengah orang tuan-tuan dia kata ni kafarah ni Allah Taala bagi kafarah dengan sebab aku tadi pergi beli nombor ekor ke apa ke maka dia akan relate benda tu dengan dengan amaran daripada Allah setiap musibah yang berlaku itu adalah untuk mensucikan dosa dia maka orang hak macam ni dia sentiasa ingat kepada Allah jatuh longkang pun dia kaitkan dengan dosa dia dia tak dapat duit banyak hari tu dalam perniagaan dia pun dia kaitkan dengan dosa dia orang macam ni lah yang kita panggil orang saleh, orang baik sebab setiap musibah setiap masalah yang dia alami dia kait dengan dosa dia anak dia dapat result yang tak bagus kan ha. bukan macam Syekh Rosman isteri dia for flat <laughs> ni orang, orang bagus ni tiap-tiap malam duduk rakam isteri dia dapat for, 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 flat kita dengar pun seronok anak kita fail periksa maka orang yang bagus tuan-tuan dia akan kait dengan dosa dia apalah dosa aku Keluar duit banyak hantar tuition Duk marah dekat anak Duk ajar anak macam-macam Masih lagi tak berjaya Di sekolah, di universiti, di kolej dan sebagainya Kita kait dengan dosa dia Dengan dosa kita Tengok apa dosa yang kita buat Maka sebab tu tuan-tuan Iblis adalah contoh yang perlu kita belajar Daripada kesilapan Iblis Bila dia buat silap dalam kes dia dengan Nabi Adam AS Bukan dia nak tengok diri dia tapi dia bersumpah untuk menyesatkan manusia. Ha, ini contoh manusia jahat tuan-tuan lagu ni. Bila dia buat satu silap, dia tambah kesilapan yang lain. Bukannya kesilapan itu menyebabkan dia insaf dan bertaubat kepada Allah, tapi satu kesilapan yang dia buat, dia nak pertahankan kesilapan tu, dia tambah dengan kesilapan lain. Kita biasa dengar cerita kan. Macam mana orang berzina lepas tu dia nak tutup aib dia gugurkan kandungan ataupun dia pergi bunuh pula perempuan tersebut dia tambah dan tambah saya ingat di Pulau Pinang ni minta maaf lah tuan-tuan saya sebut contoh di Pulau Pinang kita di Pulau Pinang dan dia ada juga dia kes negeri lain anggota dan atau pegawai pasukan beruniform cerita polis pun ada cerita tentera pun ada pasukan beruniform orang yang kita kata orang yang patut jaga keselamatan uh, orang awam cuba tuan-tuan baca dalam media atau tuan, tuan google ada kes yang mana anggota pasukan keselamatan ni tuan-tuan dia ada affair dia ada skandal dia simpan perempuan dalam tu tempat duduk dia kuartus yang dia duduk tu dalam tu lah dia simpan perempuan Akhir sekali jadi apa tuan-tuan? Jumpa. Mayat tergantung. Mayat tergantung perempuan tu. Kononnya dia buat macam seolah-olah kekasih dia tu gantung diri. Polis siasat rupa-rupanya apa? Perempuan tu adalah mistress dia, perempuan simpanan dia. Dia orang clash bergaduh apa semua, dia bunuh perempuan tu dan dia buat macam seolah-olah perempuan tu bunuh diri. Hang dah bersekedudukan dengan perempuan tu berapa lama? berzina berapa lama dan kau buat zalim kat dia buat anaya dekat dia lepas tu kau bunuh pula dia ni contoh kesilapan yang dilakukan oleh iblis dia buat satu silap dia tambah lagi kesilapan yang lain bukan dengan sebab dia buat satu silap dia istighfar, taubat minta ampun kepada Allah buat amal kebaikan, tak orang salih, bila dia buat dosa, bila dia buat silap, maka dia akan perbaiki kesilapan dia, dia tampung kesilapan dia tadi dengan kebaikan demi kebaikan. Itu orang soleh. Bukan kata orang soleh tak buat dosa. Bukan kata orang soleh tidak silap, tidak. Orang soleh juga buat dosa yang banyak. Melakukan kesilapan yang banyak. Saya ada banyak dosa. Tuan-tuan juga banyak dosa. Tapi bila kita nak jadi orang baik, kita tutup kesalahan kita tadi dengan kebaikan demi kebaikan. Itu yang diajarkan oleh agama supaya kita menjadi orang baik. Tidak ada jaminan bahawa kita akan terlindung daripada melakukan kesilapan. Tak. Kita akan tetap buat silap sampai mati tuan tuan. Kita kita akan silap, kita akan buat dosa. Tapi attitude kita kepada dosa tu kena betul. Ha, jangan kita ulangi kesilapan iblis. Baik bila iblis kata macam tu maka Allah Taala kata apa kepada iblis dia kata ya. Betul Kamu diberi penangguhan Maka bila Allah Ta'ala bagi penangguhan kepada Iblis Qala Fabima agwaitani Ini ayat Quran yang diulang kita baca minggu lepas Yang kita baca bulan lepas Iaitu Iblis jawab Kerana engkau telah menyesatkan aku Pasti aku akan selalu menghalang mereka Dari jalanmu yang lurus kemudian pasti aku akan mendatangi mereka dari depan dari belakang dari kanan dan kiri mereka dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur nah, sebab itu tuan-tuan kita kena buat benda yang berbeza dengan sumpah iblis kita kena sentiasa syukur kena sentiasa syukur walaupun kita dapat problem kita kena syukur walaupun kita dapat musibah kena tetap syukur sebab tu dalam awal kuliah saya saya sebut antara amalan yang diajarkan kepada kita walaupun kita dapat berita buruk sekalipun selain daripada kita diajar ungkapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kita juga diajar alhamdulillahi ala kulli hal kan kita diajar syukur kepada Allah walaupun kita dapat musibah jadi orang yang bersyukur. Kuliah subuh saya tadi, saya duk cerita pasal rezeki. Pasal rezeki. Dalam nas, dalam nas disebut bahawa kita takkan mati sehinggalah rezeki kita habis. Maknanya selagi rezeki kita belum habis Allah Taala bagi pada kita, selagi itulah kita takkan mati. Maka ulama menimbulkan soalan untuk kita sama-sama fikirkan. Kalau begitu, kenapa ada orang mati dalam keadaan kelaparan? Kenapa ada orang mati dalam keadaan miskin? Bukankah ada banyak rezeki di sisi Allah? Seolah-olah tak cukup, tak ada apa-apa lagi dah mati dah. Tuan-tuan sekalian, rezeki ni dia berbeza daripada satu orang kepada satu orang yang lain. Allah dia bagi rezeki dan nikmat kepada kita ni dia lebih satu rezeki, dia kurangkan rezeki lain. Tuan-tuan tengok. Ada orang saya tak mahu sebut nama tapi ada orang yang kaya raya. Kan, kaya raya. Dan saya percaya kekayaan dia mengatasi kekayaan kita semua. Saya tak kaya macam dia, tuan-tuan juga tak kaya macam dia. Tuan-tuan boleh boleh Google tengok dalam media apa yang berlaku pada dia. Dia bergaduh dengan isteri dia kan. Sehingga akhirnya dia terbunuh. Cerita tu seolah-olah dia terbakar dalam bilik tidur dia kerana letupan kononnya bateri handphone apa semua kita tak tahulah tapi bila polis siasat ada disyaki ada komplot antara isteri dia dengan anak-anak untuk membunuh dia sehingga isteri dia dituduh di mahkamah anak tiri dia juga dituduh di mahkamah apakah benar tuduhan itu kita kena tunggulah perbicaraan sampai habis tapi saya nak bagi contoh dekat tuan-tuan sekalian betapa masalah yang dia alami tidak berlaku pada kita setakat ni lah kan setakat ni kita tak kena bunuh lagi tuan-tuan sebab tu kita ada kat sini kan saya masih ada tuan-tuan masih ada kita bergaduh dengan isteri kita tak adalah sampai tahap kena bunuh tak adalah sampai tahap kena letup tapi jaga-jagalah nanti tengok isteri beli petrol ke apa kah ni pasal apa beli petrol pula kan padahal dia nak dia nak pi bakar sampah ya. bagi bakar sampah kita kata jangan bakar sampah bukan beli petrol meletup nanti kadang-kadang orang kampung dia tak reti dia ingat nak bakar sampah bagi senang beli petrol yang tu yang terbakar kan ada seorang cikgu sekolah anak dia dia nak cat dia nak cat apa basikal dia dia beli petrol dia guna petrol untuk bakar apa ni cat-cat yang ada pada basikal dia meletup tuan, tuan dia sempat lari masuk dalam bathtub buka buka ayak buka ayak dia berendam dalam tu melecur lebih daripada 30% kalau tuan-tuan tanya doktor doktor bagi tahu kalau melecur lebih 30% walaupun nampak orang tu tak ada apa-apa boleh bercakap boleh berjalan apa semua tapi kemungkinan untuk hidup sangat tipis sangat tipis sebab kulit dah habis kuman boleh masuk dan uh, pelajar tersebut meninggal dunia meninggal dunia dan uh, cikgu tersebut sedihlah kita kenal cikgu tersebut sangat sedih tuan-tuan itu benda contoh benda-benda uh, yang berlaku dalam dalam kehidupan kita Kemudian dalam ayat ini iblis kata bahawa ayat ini menceritakan kepada kita bagaimana berlaku pertembungan di antara iblis kan syaitan dengan bala tentera dia dengan para wali Allah Subhanahu wa taala maka Syekh Ali Hasan Al Halabi dia kata apa dia kata tidak tidak ada yang dapat melindungi seorang mukmin dari peperangan ini kecuali dengan memohon pertolongan kepada Allah dan melengkapkan diri kita dengan senjata. Kita kena ada senjata sebab ni perang. Perang ni antara siapa? Antara wali Allah. Siapa wali Allah? Kita semua insya-Allah. Kalau kita beriman dan bertakwa, kita lah wali Allah insya-Allah. Maka bila berlaku peperangan ini antara wali Allah dengan syaitan, tentera-tentera syaitan maka kita kena ada senjata. Syekh Ali Hasan kata kita kena ada senjata. Dan senjata kita apa dia tuan-tuan? Senjata kita adalah ilmu yang bermanfaat dan amal soleh. Itu senjata kita. Ilmu yang bermanfaat. Sebab tu setiap pagi antara sunnah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia? Iaitu Allahumma inni ni doa setiap pagi yang jadi sunnah untuk kita amalkan Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a ah, nombor satu yang kedua wa rizqan tayyiba yang ketiga apa dia wa amalan mutaqabbala ini setiap pagi kita baca tuan nak baca dalam semayang ke nak baca di luar semayang ke tapi yang penting setiap pagi kita baca yang ni minta dengan Allah tiga benda ni yang pertama ilmu yang bermanfaat tak mau ilmu yang mengarut-mengarut ni kita tak mau kan sebab tu kita saya sendiri tuan-tuan nak nak datang kuliah malam ni buka dulu tengok nak mengajar apa nak cerita apa sebab nak meminimalkan saya tak kata bahawa saya tak pernah silap saya pun banyak silap tapi kita buat homework kan? bila kita buat homework ni kita dah prepare dah bersedia supaya untuk mengelak kemungkinan buat silap kalau silap juga nak buat macam mana kita manusia tapi at least kita berusaha untuk sampaikan ilmu yang bermanfaat bukannya merapu duk dengar cerita orang terus cerita dalam kuliah jangan kan? jangan ha, jadi itulah yang keluar cerita-cerita masjid bertukar jadi tokong saya pun duk tanya juga kat mana kat, kat Penang kita ni masjid jadi tokong ni saya pun nak tahu Walaupun saya tahu ada tempat-tempat tertentu yang uh, makam keramat itu ah, cerita lainlah kan makam keramat jadi tempat sembahyang orang uh, bukan Islam apa semua yang tu ada ada cerita dia tapi bila sebut masjid yang bertukar jadi apa yang je bertukar jadi tokong yang tu kena diberi penjelasan supaya tidak menimbulkan uh, permusuhan yang tidak sepatutnya tidak menjadikan satu masalah uh, antara kaum dan sebagainya kita kena hati-hati jadi ilmu yang bermanfaat. Jadi ilmu yang bermanfaat, ulama mengatakan bahawa uh, nombor satu Quran, yang kedua hadis. Dan, sebut ilmu yang bermanfaat, ini dua sumber yang paling utama. Baik. Yang yang kedua apa dia? Iaitu warizqan tayyiba. Pagi-pagi tuan-tuan, mintalah dengan Allah. Minta apa? Rezeki yang baik. Rezeki baik ni macam-macam. Duit yang banyak pun rezeki baik kesihatan pun rezeki baik hari itu gembira bahagia pun rezeki yang baik hari itu tak dengar letiran isteri pun itu pun rezeki baik juga tak bergaduh suami isteri pun itu rezeki baik juga anak-anak berjaya pergi sekolah itu pun rezeki baik juga saya pernah duduk di, di, di satu tempat tuan -tuan. jiran saya yang perempuan mai jumpa saya tanya anak dia pergi sekolah ke tidak anak dia pergi sekolah ke tidak sebab jiran saya ini, dia dia perasan saya kadang-kadang tengah hari tu petang tu saya dekat rumah jadi dia dekat maghrib baru dia baru dia sampai rumah dia tanya saya anak dia pergi sekolah ke tidak memang saya tengok tiap-tiap pagi yang jiran saya dah pergi kerja dah anak dia tak pergi sekolah dia lepak kat depan rumah tu dengan kawan-kawan dia tengah hari pun kadang-kadang ada lagi saya pun cerita dekat dia saya kata setakat yang saya nampak memang kerap anak dia tak pergi sekolah memang kerap anak dia tak pergi sekolah jiran saya ni tuan-tuan air mata ni duduk menangis tu esok-esok depan saya dia kata dia tak sangka selama ni anak dia tak pergi sekolah dia duduk ingat bila suami dia pergi kerja dia pergi kerja anak dia pergi sekolah rupa-rupanya bila dia tanya saya ni first time dia kata dia dapat confirmation bahawa anak dia tak pergi sekolah bukan sekali memang boleh kata hampir hari-hari tak pergi sekolah sedih kalau dapat anak yang tak minat belajar yang suka ponting sekolah sedih jadi rezeki yang baik ni apa dia tuan-tuan antaranya apabila anak kita berjaya tu pun rezeki yang baik Dan anak kita cemerlang dalam pengajian rezeki yang baik jadi rezeki yang baik ni banyak kan banyak dapat anak yang berjaya rumah tangga kita bahagia kita jadi orang kaya dan sebagainya itu semua rezeki yang baik. Yang ketiganya wa amalan mutaqabbala iaitu kita minta dengan Allah supaya amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik sehingga tidak ada celah masuk bagi syaitan untuk menyerang. Syaitan ni tuan, tuan sekalian dia kok mana pun dia akan tiupkan dalam diri kita kan dia akan tiupkan dalam diri kita ni supaya kita buat benda yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala dia akan tiup jadi cara dia tiup ni macam-macam kadang-kadang bergaduh sama sendiri pun kerja setan juga baik tapi akhirnya bergaduh Tentu boleh tengok adik beradik bergaduh sama-sama adik beradik bergaduh Padahal datang daripada perut yang sama. Nasab keturunan yang sama, bin binti yang sama tapi bergaduh ni tuan-tuan, sampai tak bunuh pun ada. Jiran dengan jiran bergaduh pun ada. Kadang-kadang tuan-tuan bergaduh tu sebab benda kecil je. Ya. Apa dia? Pasal kucing. Kucing jadi bergaduh jiran. Jiran sebelah ada kucing kucing ni pula tak tahulah cerdik ke jahat ke setan ke <guluh> kucing ni tiap kali dia nak berak dia main belah kita time dia nak main balik kat tuan dia main dengan tuan dia nak berak belah kita tu geram macam perangai kita lah juga bila anak tengah wangi tengah seronok nak main nak main dekat ayah bila anak dah berak semua bagi kat mak <guluh> mak kena basuh so? bergaduh laki bini kan oh bila time nak basuh apa semua ni bagi kat mak mak bergaduh jadi kadang-kadang berpunca daripada benda kecil-kecil tuan-tuan boleh tengok masalah rumah tangga akhirnya bercerai dan sebagainya benda yang berpunca daripada hasutan syaitan dalam diri manusia yang tu yang kita baca qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas kan jadi khannas jadi itu kita kena hati-hati Macam mana kita nak mengelak benda ni tuan-tuan Kita boleh elak benda ni apabila kita ikut prosedur kan? Kita ikut prosedur kan? Kita ikut ajaran agama Ikut SOP Baulah kita akan dapat meminimalkan Atau mendamaikan pertelagahan Contohnya apa Suami isteri bergaduh Macam mana nak selesaikan benda ni tuan-tuan Isteri kena taat dekat suami selagi kehendak suami tadi tidak melanggar perintah syariat wajib patuh oh ustaz mana boleh kena, dengar dia aja semua ha, ni masalah orang perempuan dia ego dia pangkat lagi tinggi gaji dia lebih banyak yang uh, suami ni pula tukang kebun je tukang cuci longkang yang dia ni pengarah apa benda bos apa benda dia tak boleh kita kena didik isteri kita Taat kepada suami itu bukan sebab suami. Taat kepada suami itu kerana Allah, bukan sebab suami. Rendahkan ego, kamu akan dapat pahala daripada Allah. Hidup ni tuan-tuan lillah kerana Allah, bukan kerana suami, bukan kerana isteri, bukan kerana anak, bukan kerana bangsa, bukan kerana negara, bukan kerana jiran, bukan kerana Allah. Walaupun kita tak suka dekat suami kita, suami kita itu ini, tapi selagi perintah dia tidak melanggar syariat, wajib patuh. Barulah tak bergaduh. Selagi dalam kuasa dia, wajib patuh. Bukan kerana suami tapi kerana Allah. Sama dengan suami, kita sebagai suami tuan-tuan, kena ada kasih sayang dekat isteri. Isteri tu amanah Allah kepada kita. Kita dendam, geram dekat pak mentua Geram dekat mak mentua Kita buli, kita dera isteri kita Dapat dosa, kemurkaan daripada Allah Kita kena ingat, kita puaskan amarah Kita akan dapat dosa daripada Allah Kalau betul hidup kita kerana Allah Tuan-tuan sekalian Kita tak akan sanggup buat zalim Walaupun kucing sekalipun. Tuan-tuan kalau bawa kereta Tuan-tuan langgar tak kucing? Tak Walaupun dia binatang Dia berhak untuk hidup Kita tak gelek dia Yang kita gelek apa? Ular. <laughs> Ular kita gelek Nampak tedung angkat kepala dah Kita gelek lah Ular tak apa sebab dia bahaya Tapi selagi binatang tu tidak tidak buat mudarat Tak mendatangkan bahaya kepada kita Jangan kita Buat naya dekat dia Bunuh tanpa sebab Jangan Hatta nak bunuh binatang pun tak boleh buat zalim kepada binatang tu. Mentang-mentang dia tikus, tuan tapi panggang dia. Berdosa berdosa tak? Berdosa. Tuan tuan buat benda haram. Bunuh binatang tak boleh dibakar dia. Kecuali kalau tak ada pilihan tu cerita lain lah Tapi selagi ada pilihan bakar dengan api ni adalah satu benda yang mesti tuan-tuan elak walaupun dia binatang. Sebab kita hidup kerana Allah. Sama lah juga tuan-tuan bila kita berorganisasi. Kan? Kita berorganisasi, kita ada NGO, kita kita ada persatuan, kita kita ada a uh, AJK dalam masyarakat dan sebagainya. Kita tahu ketua kita siapa, kan? Kita tahu kawan-kawan kita siapa. Kita ada saluran, cara yang betul. Maka barulah kita akan dapat damaikan hubungan sesama kita. Bila kita guna cara yang salah, kan bila kita tak ikut SOP maka dia akan timbul pelbagai masalah akhirnya bergaduh dan sebagainya ada masalah kan di di rumah saya oh, ni sebut rumah saya tu tuan, tuan tahu rumah saya kat mana <guluh> bergaduh pasal anjing bergaduh pasal anjing tak tahulah siapa ni tuan-tuan sekalian -tuan. dia suka sangat dekat anjing saya kata kalau di UK mana-mana anjing yang tidak diikat anjing tak diikat dia rukak kat leher tuan kena pegang kalau bau anjing lepas macam tu kita boleh report kepada pihak berkuasa pihak berkuasa datang dia tangkap dia ambil anjing tu negara kita tuan-tuan dia ada satu persatuan apa benda pecinta binatang semua ni dia marah kalau kita pergi tangkap anjing tu ha ni kita pening kalau hang sayang kat anjing tu hang ambil pelihara lah ni duk ganggu apa ni budak-budak pergi sekolah kan dia boleh gigit dan sebagainya itu benda yang bahaya di UK tuan-tuan sekalian nak bawa anjing kena pegang tali tak boleh biarkan dia terlepas lepas tu pegang tali anjing duduk depan tuan duduk belakang bukan tuan duduk kat depan anjing duduk belakang tak kita di Malaysia dia bawa anjing main gelongso tu masalah tu anjing main gelongso anak kita pun nak main gelongso tu yang terpegang tai apa semua Maka di UK tu tuan-tuan sekalian, anjing di depan. Pasal apa? Bila anjing tu dia buang najis dia, tuan dia wajib pergi kutip. Boleh nampak najis tu jatuh, pergi kutip. Saya di UK tu tuan-tuan sekalian, tak pernah pijak najis anjing. 4 tahun saya duduk di UK tak pernah pijak najis anjing. Duduk kat Penang ni, pijak tak pernah, hampir pijak banyak kali. Ha, hampir pijak. Tu tak cerita najis kucing lagi kat tepi-tepi kereta kita parking kat luar tu macam-macam masalah. Jadi kena ikut prosedur. Bila kita ikut prosedur, tuan-tuan ikut aturan, ikut undang-undang, kita tahu autoriti tu siapa, siapa yang jawatan lebih tinggi dan sebagainya, maka ini akan mengelakkan kita daripada berbalah. Ha, perbalahan ni dengan sebab kita tak ikut prosedur. Bila tak ikut prosedur ni tuan, -tuan doktor tuan, tuan tengok doktor. Kadang-kadang doktor pun dia tak ikut prosedur kan lawyer engineer sebab tu kita ada professional negligence kecuaian professional bila tak ikut prosedur tak ikut SOP jadi macam-macam masuk bilik OT bilik, bilik uh, dewan bedah patutnya bi se sebelum keluar tu kena bilang dulu kapas banyak mana guna ada tak apa pisau gunting apa semua kena bilang tuala yang digunakan bila tak bilang itu yang tertinggal tuala dalam tubuh pesakit tertinggal Akhirnya pesakit tadi menderita. Bila buat x-ray tengok tu dia tuala ada dalam tubuh. Pasal apa? Tak ikut tak ikut SOP, tak ikut prosedur. Maka dengan sebab tu tuan-tuan, kita kena hormatkan kan SOP, peraturan, jawatan dan sebagainya. Kerana itu dia ada sebab-sebab yang mana akan mengelakkan daripada berlaku pelbagai masalah. Jadi setakat itu tuan-tuan, saya minta maaf mengambil masa tuan-tuan. Mudah-mudahan sedikit sebanyak ada manfaat, ada manfaat. بسيسي الله سبحانه وتعالى والله أعلم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك